Hoi, hujan lebatlah. Tak takut kena sambar petir ke? Imran, oh, awak rupanya. Jomlah mandi hujan sama-sama. Seronok tau. Hai, budak tiga orang ni. Dalam hujan lebat macam ni pun nak mandi. Kena sambar petir baru padan muka diorang. Awak ni tak jantan lah. Hujan sikit macam ni pun dah takut. Jadilah macam ni. Terendah je. Imran ni badannya besar. Aku tak sangka sebenarnya dia pengecut.